Hello guys, selamat datang ke channel Izami GJ. Di mana hari ini dekat tepi kita adanya sebuah Oppo Find N2. Peranti boleh lipat ataupun foldable phone kedua Oppo untuk tahun ini actually. Ah uh, for time ni aku tak ada apa-apa harga rasmi, tak sure dia masuk Malaysia ke tak, tak sure kalau masuk tu bila. Just stay tune je dekat website ke atau Facebook page Oppo Malaysia. Tapi what I can share you hari ini adalah dari segi dia punya approach pembawakan design dan lain-lain. Dan sebagai seorang pengguna foldable phone, uh, aku ada menggunakan beberapa foldable lah antaranya Samsung Galaxy Z Fold 4 ni. Ini adalah antara foldable phone kegemaran rakyat Malaysia. Ya, panjang, kurus, ada kesan lepatan yang ketara ni. Siapa lagi tak ingat kan? Dan aku juga ada gunakan peranti boleh lipat yang mungkin less uh, choice ataupun less pilihan daripada rakyat Malaysia. Tapi, the option is there. Iaitu Huawei Mate XS2. Alright? Uh, dan untuk... Uh, review ke untuk perbandingan kita buat video lain lah eh Kita buat short video je Unboxing tunjuk pada korang lebih kurang rupa dia macam mana Banding-banding lebih kurang je Nanti in-depth punya review Mungkin banding dengan Samsung ke banding dengan Huawei Kita buat video lain Stay tuned Consider to subscribe lah kalau nak tahu Jadi tak ada cerita banyak Jom kita unbox dulu Alright so kotak dia macam ni Hitam the rest of the kotak Side dia hitam tapi Kuat besar korang nampak kalau aku padah tapak tangan ni Kuat besar juga So bila mana kita buka kita buka macam ni eh Alright Cuma aku tak sure korang boleh nampak tak Tapi kan bila aku buka benda ni Dia macam mengangkat tau Dia macam presented tau Macam gift box Memang nice gila Benda ni terangkat And then korang akan dapat the phone lah Okay kita letak phone dulu kat bawah So dekat bawah ni Kita tengok apa yang ada So korang akan nampak tau Presentation dia macam mana Nampak? Kemas tau Untuk sebuah foldable phone Dengan harga yang should be premium nanti Ini adalah satu presentation yang kita expected lah Alright macam korang nampak Ini adalah kabel dia Type A to type C Kemudian korang dapat adapter dia Alright ni mungkin uh, import set lah sebab apa ini adalah review unit uh, cumanya dia punya charger berapa dia bagi ya yeah, 67 watt Superbook guys fast charging diberikan percuma guys kemudian dekat bawah ni korang dapat satu kotak ni should be documentation lah selalunya kan dekat dalam ni tapi besar sikit wow unexpected guys dia memberikan kita casing guys so dekat dalam ni korang akan dapat lah all the documentation kita tengok ni ada apa oh ada cleaning cloth lagi nampak Korang nampak kain lap sebab apa kita tahu paparan besar dia tu selalunya akan comot sikit. Jadi mereka bagi benda ni walaupun kita takkan gunakan tapi it is a gesture bahawa you are paying more for this kind of experience macam tu. Hopefully tak mahal lah eh. Okay. Alright so macam biasalah korang akan dapat all the things and then the sim jatuh tu. So, basically that's it. Kita letak tepi dulu and kita boot up the phone. Kita try tengok secara ringkas, eh. Jom. So, guys. Inilah dia Oppo Find N2. Aku dah masukkan sekali info secara ringkas. So, kita just walk through ataupun go through secara ringkas design dan juga pembawakan dia lah. Jadi, first impression. Device ni terasa sangat-sangat ringan untuk sebuah foldable phone, guys. I'm not sure how ringan it is. Nanti kita aku akan letak kat screen. Tapi, aku tadi just timbang-timbang dengan this Z Fold 4 memang terasa this is uh, sangat ringan. Yang kedua, the fact aku sangat-sangat suka approach dia yang lebih pendek berbanding uh, overly uh, panjang Z Fold 4 dan screen dia adalah reasonably lebar, membuatkan pengalaman menaik tu lebih okey. Aku cuba-cuba tadi sikit-sikit sikit, korang boleh nampak kan? Dia adalah sangat-sangat uh, nicely size macam tu. Ha, satu tangan perfectly fit. Korang nampak kan? Tak ada masalah apa-apa. Korang boleh capai all corner satu tangan. So, meaning that dalam mode terlipat, sebagai sebuah telefon dia adalah sebuah telefon yang reasonably uh, usable. Ha, okey. Alright, di mana untuk paparan hadapan ni macam korang boleh nampak lah paparan hadapan ni bersaiz 5.54 inci AMOLED panel 120Hz Corning Gorilla Glass Victus guys So, dari segi yang aku boleh nampak ni agak bezeless juga macam tu Dekat sini terdapat ni satu selfie kamera 32MP macam tu Dan design dia tu quite nice lah, quite nice korang nampak Alright, so kalau korang tengok dekat belakang Design ni cantik tau. Ha jadi untuk kali ni aku pergi theory dia punya Inode dia ada uh, beberapa pilihan warna. Yang ada kat situ hari tu adalah warna ini hijau macam ni, uh, glass dengan mid punya finishing. Uh, yang lagi satu adalah warna hitam dengan leather punya finishing. Dipen pada korang punya preference lah. Tapi the fact aku suka dia punya design ni membawa design daripada N1 dan juga uh, Find X5 Pro di mana design itu macam curvy flowing ke kamera dia lah dan dekat situ menempatkan triple camera 50 megapixel has a blood. nanti kita akan cuba kemudian dan ini juga ada mirror silicon X eh untuk low light performance macam itulah pengawalan cahaya juga. So dekat sini ada branding Oppo macam tu memang sangat-sangat nice. Uh, ah yeah, ya aku rasa kalau phone ni kalau korang guna tanpa casing pun dia memang sangat-sangat nice lah. Nanti kita akan cuba juga casing yang diberikan sebab dia ada bagi casing kan. Alright. Lain-lain aku boleh katakan adalah design dia sangat-sangat cantik Korang nampak. Chamfered semua kat situ ada on off button, dia punya fingerprint, dia ada pakai side mounted fingerprint, volume rocker Nice tau, dia punya warna tu hijau tu light, light macam tu je. Tapi paling aku suka adalah korang nampak dia punya gap dia tu. Tak ada gap guys. Tak ada gap. Korang nampak rapat macam mana? Ha. Aku tak faham macam mana brand lain yang buat foldable selepas Samsung boleh buat teknologi se serapat ini tau. Ha. Macam dua slab tu rapat macam tu je. Dia tak nampak macam ada gap yang pelik-pelik macam Samsung tau. Korang nampak? Everything sangat-sangat nicely well built guys. Alright kat situ nampak ada all the thing kat situ and ni kalau korang nampak ini dia punya hinge dia kan ada fine end kat situ kan memang sangat-sangat nice tau alright itu adalah untuk dia punya luaran so uh, just nak share pada korang since dia bagi casing lah eh Samsung tak bagi casing orang lain tak bagi casing dia masih bagi casing ha, so kalau pakai casing macam mana kau rupa dia ha, kita share-share sikit lah okay macam inilah rupa dia nampak nice kan casing dia tu hard shell tapi dia ada macam getah sikit tapi nice lah dia leather rich tau Alright, so yang paling penting adalah dekat dalam, itu cerita kat luar tadi lah. Alright, so dekat, dekat dalam, boleh nak buka kan? Okay, dia punya lipatan ni adalah uh, rasanya dia tak seketat Samsung. Samsung tu terlebih premium sangat tau. Whereas yang ini, dia tak terlampau ringan ataupun licin macam Xiaomi ataupun macam N1. Uh, dia ada force, tapi force yang aku boleh kata nicely effortlessly buka tapi ada premium dekat situ tau. Ha, mungkin dia punya new flexion hinge technology 2.0 macam tu lah kan. Ada ha, aku baca dekat dia punya spec sheet lah. So, bila buka korang akan dapat this, uh, display macam tu 71 inci LTPO AMOLED juga 120Hz juga lah. Uh, what special about this yang aku perasan adalah dia punya hinge tu lebih less noticeable. Mungkin tak nampak. Aku cuba tukar wallpaper sikit lah. Kita ambil yang yang terang supaya kita boleh nampak lebih sikit lah dia punya dia punya pembawakan tu lah eh. Ya, macam korang boleh nampak lah. Ha, so, bila kita dah tertukar yang kalau ni, korang, korang boleh nampak dia punya hinge tu ada tapi significantly less visible comparing to the Samsung. Dan aku suka approach dia yang lebih square ataupun lebih kita panggil horizontal lah comparing to dia lebih panjang. So, yang ini dia lebih natural should be untuk uh, split screen macam itu. Alright, so, so far dia menggunakan di skala OS 13. Kita try check it out sekejap. Ya, kalau OS 13, Android 13, ya ini version dia adalah 16GB dengan 512GB. Snapdragon so, 8 Gen 1, merah silicon X dan eh? ini adalah spek kamera dia lah. Selfie kamera dia, luar dan dalam 32MP, kamera belakang dia 50MP dengan 48MP, 32MP lagi. Merah X eh? dengan Hasselblad Color Calibration semualah. Dari segi kamera untuk first impression ni, aku sempat lah ambil beberapa sampel gambar secara ringkas lah kan, first impression. Aku boleh katakan for first kamera dia ni sekarang dah level-level flagship lah. Ha, jadi sangat-sangat cantik most of the time. Gambar memang terhasil sangat-sangat berkualiti. Yang kedua aku notice dia punya colour tu lebih natural. Ini adalah hasil daripada Hasselblad Colour Calibration. Kemudian dia punya pengawalan cahaya pun baiklah. Ini semua trademark yang dibawakan daripada Oppo Find X5 Pro dulu lah. So dalam keadaan yang background ada cahaya kan. Cahaya lampu, lampu ke matahari ke. Background dan juga subjek dapat dicerahkan, dapat dikawal cahaya dengan sangat-sangat baik. Itu adalah sangat-sangat special lah. Uh, ya, apa aku boleh katakan untuk first impression, kamera department dia ni memang sangat-sangat best. Ha. Alright. Ya, yeah, so far, I kind of like this phone. Alright. dah kita try buka lah uh, dia punya YouTube. Kita try tengok YouTube dia macam mana. Uh, so, bila mana korang pakai foldable ni, korang mesti expecting this kind of ratio lah. Sebab dia, video kebanyakannya bukan square kan. Dia adalah 16, 19 lah kan. Tapi, macam biasalah YouTube sekarang korang boleh besar sebesar-besar alam. Depending pada korang punya keperluan. Dan in my first impression, aku boleh katakan the display quite uh, bright juga. Agak terang juga lah. Dan selain daripada itu, aku notice bahawa uh, untuk Find NM pertama, uh, dia tak boleh untuk kita angle-anglekan tau. Uh, maksudnya macam ni. Ha, macam sekarang N2, korang boleh tahu nak, nak nak stop at what angle dan dia akan trigger all those uh, flex thing punya software lah for timing camera lah. So, korang boleh-boleh boleh adjust angle ikut korang nak. Dia akan stay like that. Tak silap aku 45 sampai 120 lebih punya angle. Alright. Uh, the rest apa aku boleh katakan, yeah, quite impressive lah how lightweight it is. Alright. So, untuk lain-lain, korang stay tune dekat channel Examine Gadget. Mungkin kita akan buat ulasan lanjut dan kita akan buat comparison video mungkin dengan di others double phone yang kita ada lah Samsung ke Huawei ke lain-lain depend pada mana yang lebih banyak permintaannya tapi rasanya Samsung kot kan biasa kita mesti nak tengok Samsung dengan ini kan dia macam sekufu sikit alright dan sampai video tersebut ataupun sampai bertemu lagi di video akan datang macam biasa guys Assalamualaikum ciao